malam. Salah. 6. Salah. 8. Itu langkah-langkah dia. 1. Jenis bantuan kecemasan. Oh. Jenis bantuan kecemasan yang kita ambil Bukan ini. dalam konteks itu berapa? 8. 8. 3. 3. Hampir lagi, Greg. 2. Iya, betul. 2. Oke. 2. Satu yang pertama apa? Jika seorang Yang pertama apa? Apa ini? Iya. Nama jenis bantuan kecemasan itu apa? CPR. Oke, pandai. Lagi satu. Heimlich maneuver kan? Iya. Ah, yang itu. Oke, CPR. Siapa boleh bagi tahu? Bilakah masa kita boleh gunakan CPR? CPR itu ialah yang begini cium begini. bukan cium tuh, dia bagi oksigen. Mau. Dia kasih luas tuh kita punya apa? Coba Barang cabang kan? Oke, apa itu CPR? CPR ialah bantuan kecemasan yang melibatkan gabungan teknik tekanan di bahagian dada dan hembusan ke dalam mulut mangsa. Oke, bukan dia cium sekadar cium tuh dia bagi oksigen. Coba tutup. Iya, dia tutup begini hidung dia. Tutup bisa. Tidak, dia hembus dia tidak gitu. Nanti kamu tengoklah sendiri ya. Oke. Siapa boleh bagi cikgu? Bilakah masa kita boleh bagi CPR? Kemudian pingsan apa coba? Kurang pingsan ya, boleh. Lagi? Lemas, oke, boleh lagi? Apa? Cikgu yang masih begitu. Coba kau try baru cikgu buat sama kau. Kalau kayak gitu terus. Oke, nanti pulang. Oke? Kalau yang kena serangan jantung kita boleh buat. Yang kena renjatan elektrik, lemas, kena petir pun boleh kita buat. Oke? Dimana mangsa tuh biasanya dia tidak akan beri apa-apa rangsangan, tidak bernafas itu maksudnya tidak bernafas tapi degupan jantung dia masih ada. Oke? Itu tidak mati. Oke? Jadi ada degupan jantung atau nadi, maksudnya itu dia bukan completely tiada, dia ada cuma dia tidak sangat boleh mengepang. Oke, jadi kita bagi dia rangsangan jantung tuh, dia lebih kurang macam tuh yang kamu nampak dalam yang begitu tuh, lebih kurang lah. Cuma ini itu kalau di hospital, tapi ini kaedah manual lah yang boleh kita tolong orang. Oke? Bukan streka. Oke, siapa boleh baca? Bukan baca. Cari macam mana kaedah CPR boleh dilakukan. Oke, muka surat 22 dan 23. Apa yang pertama? Periksa respon mangsa. Oke, dia first kita perlu periksa respon mangsa. Tepuk dan tanya. Maksudnya tanyalah. Kalau dia masih boleh mereply, iya. Kalau dia masih boleh mereply, dia masih oke sedikit lah. Kemudian, kalau kamu tidak pandai CPR dalam masa yang sama, kamu perlu telepon 999. Dalam masa panggilan kecemasan itu sedang on the way ke tempat kejadian, mungkin kamu boleh buat CPR, oke? Yang kedua, apa? Sejak kau pikir kan? Oke, seterusnya. Nanti cikgu kasih tengok kamu videonya. Oke, yang seterusnya apa? Buka saluran pernafasan. Oke, buka saluran pernafasan. Oke, baring. Mangsa tuh yang baring. Kemudian menghadap atas. Dongak kepala, angkat dagu dan dengar hembusan nafas. Oke, maksudnya mangsa baring, kamu angkat dagu dia begitu, kamu dengar sama ada dia bernafas atau tidak. Oke? Begitu. Oke, yang ketiga ialah tekanan dada. Untuk peredaran darah, tekan lebih kurang 5 ataupun hingga 6 cm.
120 tekanan per menit. Oke? Oke, 120 tekanan per menit. Bantuan pernafasan akhirnya dibagi pijit hidung, hembus udara, hembus. Kita yang hembus dia, bagi dia. Oh, Gitu. Iya, tiup. Supaya udara boleh masuk ke trachea dan ke paru. Boleh dapat bayangan dia. Ini ada dalam ujian kamu ya. Oke, seterusnya. Bantuan kecemasan yang seterusnya ialah apa? Heimlich maneuver. Oke? Apa itu Heimlich maneuver? Oke, coba. Siapa boleh cari dalam buku teks? Apa? Ya. Bantuan kecemasan untuk kita menyelamatkan bangsa daripada tercekik. Oke? Tercekik makanan boleh. Oke? Kita boleh tercekik makanan. Itulah kita disarankan punya dulu di makanan, tapi janganlah punya terlalu lama. Punya yang kira-kira kamu punya leher itu tidak sangat tertekan bila telan makanan, oke? Bila kamu punya telan bulat-bulat, nah kamu mau tiru macam tumpang kan? Telan telur bulat-bulat, nah kecekik habislah kamu. Oke? Boleh cuci gua. Matang cuci di postal. Oke. Kita ada sih orang-orang yang memerlukan jenis bantuan kecemasan ini. Apa dia punya simptom-simptom? Ada kamu dapat? Situasi dia. Memegang leher dengan kedua tangan. Ambil cuci gua. Nah, maksud dia, bila kamu nampak dari orang tercekik itu, dia sudah tentu tidak akan dapat bercakap. Contohnya, tolong, tidak. Dia mesti akan buat tanda otomatis dia begini, yang macam dia minta tolong, saya tercekik macam itu. Gitu. Tidak sempat kok begitu-gitu tuh. Gini dia. Lepas itu yang kedua, kulit, bibir dan kuku kelihatan kebiruan dan kehitaman. Iyalah. Tercekik sudah kan? Jadi kebiru lah. Yang ketiga ialah tidak boleh bercakap atau batuk. Iya, dia tidak langsung tidak boleh bercakap atau batuk. Oke? Dan yang terakhir dia sudah tentu sukar untuk bernafas. Oke? Tapi ketiga-tiga tanda yang lain tuh kita boleh dapat salah satu yang paling ketara ialah bila kamu nampak orang tuh tiba-tiba dia tersentuh. Makan-makan tiba-tiba gitu. Oke? Oke. Jadi kaidah Heimlich maneuver nih selain kita boleh tolong orang, kita boleh buat kepada diri kita sendiri juga, oke? Yang pertama, kalau orang itu kita perlu berdiri di belakang bangsa, di belakang individu yang tercekik itu. Kemudian kita kasih bengkok sedikit badan bangsa. Kemudian kita ambil kita punya tapak genggaman tangan nih. Di sini. Kita ke sini. Di kamu punya ulu hati, oke? Ulu hati, tolak dan kita kasih naik dia. Tolak kasih naik, oke? Dari belakang gitu. Tapi kalau orang tuh macam mengandung atau besar perut dia, terus genggaman tangan kamu tidak sampai, gitu kan? Tidak sampai. Jadi bukan. Kalau tidak sampai, kamu pilih betul-betul di bawah dada dia, bawah dada yang betul-betul di sini. Buat jam tuh, tolak, tekan, kasih naik, tolak, kasih naik, oke? Hah? Mati? Tidak mati. Sebab itulah kita belajar, kan kita mau belajar yang mematikan orang kan? Oke. Lepas itu kaidah yang kita boleh buat kepada orang. Macam mana pula kalau kita tercekik diri sendiri? Oke, satu yang pertama kita buat benda yang sama. Bila benda itu berlaku, ini biasanya berlaku minum air itu dia betul-betul sudah tersumbat. Jadi kamu perlu kasih keluar yang benda tersumbat itu. Dia tidak boleh keluar, dia tidak boleh masuk ke dalam. Jadi kita mau kasih keluar
keluar dengan cara yang sudah kita kena ajar. Jadi air itu tidak akan membantu. Oke? Pukul belakang? Pukul belakang Ciku ada tengok beberapa video, tapi pukul belakang itu pun tidak berkesan, oke? Tidak berkesan. Dia tidak bagi tidak, memang sakit, tapi daripada mati, siapa mau mati? Oke? Oke, macam mana pula kalau kamu mau buat, kalau kamu tercekik sendiri, oke? Cari meja atau kursi atau apa-apa saja benda yang aras-aras area dada kamu. Seperti contohnya di ujung meja ini atau apa-apa saja lah. Tapi lagi bagus kalau ada kursi yang lebih kurang macam nih, yang hampir sama paras dengan dada kamu, sama juga kamu picit dan kamu tolak sendiri badan kamu ke atas. Paham macam mana? Oke, boleh paham? Masuk, tolak, angkat, macam itu. Jadi dia akan begitu. Boleh paham? Boleh? Oke, kenapa kita perlu? Apa kepentingan Heimlich maneuver ini? Ialah dia mengelakkan untuk kita dapat kerosakan otak. Oke, ada yang boleh meninggal gara-gara dia tercekik sayur. Oke, ada yang masuk ICU lagi, ada yang teruk keadaan dia, tapi sayur dia tercekik sayur, jadi saluran pernafasan dia tidak oke. Jadi itulah keadaannya bertambah teruk. Oke? Sayur tuh kan orang dapat dicek apa sayur, apa yang boleh buat dia tercekik kan? Paling kulit. Iya. Kangkung. Sedikit rabus. Oke, sampai situ boleh paham? Oke, boleh paham? Tenang jangan. Oke, bab 3. Teknik mengukur parameter kesehatan badan. Ini sudah kita belajar di sini kan? Di mana kita belajar tentang suhu nadi, kadar denyutan nadi, tekanan darah, dan BMI. Oke, siapa masih ingat rumus BMI? Siapa masih ingat rumus BMI? Macam mana kamu mau cari BMI? Ada yang ingat? Macam mana kamu mau cari BMI? Ada, masih ingat? BMI. Kilo pakai kilo ada. Kilo? Apa? Di mana satu? Di bawah kan di atas? Oke. Disim mesti dalam unit kilo. Maksudnya. Di bawah apa? Apa? Ketinggian. Ketinggian dalam bentuk meter berapa? Oke, ini ya. Kamu ingat. Oke, seterusnya kamu perlu ingat kategori BMI. Maksud Ciku tuh mana sudah tuh? Jangan bermain lampu guys. Mana sudah tuh Kak? Mana sudah tuh? Yang bukan, oh ini nah. Muka surat 43 tuh. Muka surat 43, jadwal 3.2. Semua tengok buku teks. Kenapa tuh pemain kipas? Ciku mau kamu gantung di kipas? Apa tuh? Sakit perut? Oh, Bang. Sudah? Bang, lepaslah tuh. Oke. Jadwal 3.2. Carta indeks jisim badan. Oke, kamu perlu ingat itu ya. Kamu perlu ingat, di bawah 18.5 dia kurang jisim badan. Di atas
18,5 hingga 24,9 dia jisim badan yang unggul. Oke? Pas itu dari 25 sampai 29,9 dia obses. Oke? Di atas 29 itu dia berlebihan jisim badan. Di atas 29 dia obesity. Oke? Boleh ingat? Kamu boleh ingat? Kamu boleh ingat juga? Oke. Kurang daripada tanda begini 18,5 dia ialah kurang jisim badan. Pas itu start dari 18,5 hingga 20 berapa? 24 kan? 24,9 dia unggul, jisim badan unggul. Oke? Jisim badan yang unggul. Oke, start 25 hingga 29,9 dia berlebihan berat badan. Jadi 30 dan ke atas ya 30 dia obes. Oke? Ingat nih. Ingat ya, ada dalam soalan tuh. Oke, seterusnya yang kamu perlu ingat lagi ialah itu pasal jenis-jenis termometer. Oke, muka surat 34. Muka surat 34. Iya. Muka surat 34, suhu badan. Jenis-jenis termometer, oke? Itu kamu mesti ingat, oke? Di mana kegunaan dia? Boleh? Boleh kamu buat? Oke? Ada berapa jenis termometer? 4. Yang pertama? Termometer klinik. Oke, yang kedua? Seterusnya? Yang terakhir? Inframerah. Oke. Kamu mesti kasih beza ke empat jenis termometernya. Cigu yang cek kamu ujian nanti kalau Cigu nampak banyak salah, awas. Digunakan untuk menyubat. Kenapa dia Jupiah? Didubur. Ya. Didubur iyalah, kadang-kadang ada kan juga kan kasih masuk kubat dalam dubur. Yang untuk cek kan di sini Cigu. Mana? Yang mana satu? Klinik. Klinik. Ya. Yang ini nah, yang satu tuh di pantat, yang satu tuh di ketiak. Oke, didubur yang satu. Beli swab test juga ada. Begini dia punya ngecek suhu. Apa? Sama saja. Beli swab test pakai bu. Ada begini ke sini. Karena tidak guna dua dalam satu lah, bisa kan itu. Oke? Ingat ah? Oh, boleh ingat? Baca jenis-jenis tempat-tempat termometer itu ah. Jangan ada yang pas baring kepala atas meja, nanti cikgu semua suruh berdiri. Mau? Oke, yang seterusnya kadar denyutan nadi. Oke? Oke, cikgu mau kasih tahu kamu 180 normal. Iya, betul lah itu. Oke, ada beberapa faktor. Mana kamu punya apa? Pemadam? Tidak. Tidak. Oke. Cikgu mau bagi tahu kamu ada beberapa faktor yang mempengaruhi denyutan nadi. Oke. Kalau jantina, harus ingat ya, kalau jantina kadar denyutan lelaki
kadar denyutan lelaki masa waktu dia rehat lebih besar atau lebih banyak daripada perempuan. Oke? Boleh ingat? Oke? Dia lebih masa waktu rehat duduk-duduk begini. Oke, antara perempuan dan lelaki punya kadar denyutan nadi lebih banyak, lebih cepatlah. Oke? Apa begini? Oke, yang kedua umur. Kalau umur sudah tentu yang muda lebih banyak denyutan nadi dia daripada yang tua. Oke? Yang keempat, activity physical. Activity physical di mana sudah tentulah kalau kita buat perbuatan activity yang aktif, sudah tentulah naik kita punya apa? Kadar denyutan nadi kan? Oke, semua boleh ingat kan? Tapi yang ini lah yang perlu ingat. Oke, ini nah. Kadar denyutan lelaki sewaktu rehat lebih banyak atau lebih cepat daripada perempuan. Boleh paham? Apalagi tuh? Oh, oke. Yang seterusnya pasal tekanan darah. Pertama, kamu perlu paham macam mana mau ambil bacaan tekanan darah. Oke, di atas itu apa? Bacaan apa di atas? Kalau kita mengambil bacaan tekanan darah, di tekanan yang di atas itu dipanggil sebagai tekanan apa? Digital. Itu digital. Itu dia punya alat untuk mengukur tekanan darah. Siapa itu Oke, itu pun kamu perlu ingat. Itu pun kamu perlu ingat. Oke, boleh? Oke, yang seterusnya apa? Maksud Cigu? Oke, sebelumnya Cigu mau tanya, apa tekanan bacaan darah normal? 120. Sehingga bapak terlalu 120 apa? 80. Per 80 apa? mmHg. Oke, ini kamu mesti ingat, ini yang normal. Di atas ini dikenali sebagai tekanan apa? Jantung. Distolik. Sistolik. Itu yang sebelah distolik. Diastolik. Distolik. Diastolik, distolik pun boleh, oke? Boleh ingat? Oke? Mesti ingat ya. Kamu mesti tahu mana satu tekanan sistolik dan tekanan diastolik. Oke? Seterusnya kamu perlu ingat tuh yang dalam jadwal ini nah. Jadwal 42. 42. Muka surat 42. Oke, muka surat 42. Tuh yang jadwal 3.1. Jadwal 3.1 pasal klasifikasi bacaan tekanan darah orang dewasa. Oke? Kamu ambil masa nanti kamu ingat-ingat lah sedikit-sedikit. Boleh? Oke, BMI semua sudah tahu, semua sudah paham.